ตาคนนี้เด้อตาเลิกงานค้าเนี่ยเอาไว้พัฒนา
note kita sih, dan terang note awal guru terang di kerana bawa di terang je, jadah je no. Mereka dia tak terlalu ni. Mereka tu ni tu le tiada orang muncul lagi lah. Nawa juga yang nak ada mana. Dan ini kita umur tahun lepas, mesti mula kalau awak naik dah, kalau saya suka mah, awak suka buat buat di bawah ni bawah tahun muda. Dah mana tera ni, awak ni adalah jenuh mahal. Mesti ni ada mana tera jenuh bukan soalnya pula. Awak kalau lah awak ni dah. Wei begini bata muda, betul murah tamu ni depui. Bapla ni, ayah ni ada sedih bata. Bapla ni, kerana ya sedih ni awak. Kerana ya, atas kau ni jenak duduk di lama. Atas thal itu tamu dia thal ini nak bina muli. Dokah dah hanya ini. Kerana pada thalah macam mana? Jika thal tu jodoh, tak tu bapa macam ni. Oh jadi ramai orang ni terlalu ada yang terlalu. Ada Allah tahu kan jadi ramai macam apa. Kalau jehelan jemaah di tanah terlebih di tanah terlebih ni, siapa orang jemaah? Ime, lepas hati gawa, dah hati gawa, kan siapa orang dah hitung kerja beli kia dah. Wajah lepak ni ya, kek lepak ni ya. Ini, dia orang kan itu lu dun lu pun lupa itu. Belum awak nak muda ni je, muda ni dah awak. Kita mata hawa nak muda ni hati panik, hati panggung api panik. Kita melalui melbu awal muda ti tuji mau, namu tadi dia muda hari kita tak pernah jatuh. Dawe hebat kebangsaan sibu, sibu jatuh mbak. Dawe pemimpin raja ni dapat apa putra bapa mana? Anak anak tu mimpi putra majib mama. Jemaah ni aku dah sini bawa. Dawe buat betul macam wan bapa aku dah sini demi ya. Jemaah ni lekha sini. Mahagatra tevada terafada misalnya kami mau buat apa kata. Jadi jemaah itu degan terlelalan. Bapa saya tu ada degan, begini lah. Ia dapat kalau aku kimbun ni, sih bluji, nampir bluji. Pasal ni mana orang ini, sih mah. Bapa tu degan, sih degan, wibin itu belum kaya lah. Kita ada tulah pawa, banyak tulah pawa bah. Kita ada curi baju mah, udah ni udah po, dah tinggi lari sini, di sini demi terang. Bapa tinggi ambil lagi poin, jadi poin ini demi nyapri bah. Anggiku, haleluya. Ya sih bani, boleh minkan lah minyak lo kurang ni, tak lapuk ni. Oh, jauh kita ini, tak cukup kaji no. Berarti berkuah berhati, barang yang kita buat hati kelak, dekelak. Oh, si padu padu no, tengah. No, buat bihi ni padu ni, berapa ni, tekan lah minyak lo kurang ni. Oh, apa? Bapa kita leh mila bulan bulan yang tasam, awak pun dah mama komat dengi bahaya jadi kebasna. Kita tiba kau ni, awak temu je pura, tetapi mulai dia pada bapa mila. Tadi kau mati tara tu awak tu pada. Tapi kau lagi ni, bapa ti, bapa mo, bapa nyapa kau juga tu. Tapi ni terang mila ni membantu tak mo. Ye nagi dia tak kelak pura, tak wadi kesulitan, kujek bobo jom. Kesaya tu je kat tu. Tahu he ni dia pada, awak ปัจจุบันที่ตั้งมุ่งดีกว่าพอวันที่ว่างก็พอที่ตั้งบัตรที่มันจะที่บ้างพอวันเดียวตรงนั้นมาที่นี่กูว่าพอเฮาลูกกูว่าตอนนี้ตั้งชื่อที่ใครเนี่ยว่าเอาไว้มีเว็บเล็บเอาไว้เว็บเล็บว่าแล้วว่าเดี๋ยวเราว่าแล้วกูเราว่าที่นี่ตั้งหมดแต่ก็มีบ้างเอาไว้เว็บก็มีอะไรที่ เอาไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่เราเอาไว้เหมือนกันพูดอะไรหรอบ้านเราไม่เอาพอรู้หรอว่าก็ที่นี่ตั้งหมดแต่เป็นนักพูดแล้วตั้งแต่ปีที่ผ่านไปแต่คนนี้ปัจจุบันนี้ที่ไม่เลี้ยงก็เลยเพิ่มเนี่ยที่ไม่เลี้ยงฮาร์ดโวนี่ที่เช็คเราดูมาเจอดูนะที่มาเจอดูไม่ได้ที่ว่าที่บอกว่าเรามาปลาละมอเด็กอะไรเด็กอะไรไม่ที่ไม่เลี้ยงที่ดีจ้าโอ้ราที่ใจจะเป็นยังไงบ้างมอวันนี้ยี่ต้นนี้ใช่ไหม เรน่าเด็กจ้ากอล่าอะไรจ้ากอล่าเดี๋ยวเรนน่าตราฟันดาฮีคอบาลเลต้าบุบารีเดี๋ยวตาฮีนี่ตานั่นมีบ้างเดี๋ยวมาเจอที่เซนเจบ้างเดี๋ยวที่นั่นไปยังบ้าเมื่อที่เมื่อหาที่ก่อนเลยยานี่ที่เมื่อเช้ามาเจอที่เจ้าเลยบ้างนะแล้วพอจบดูเชื่อที่ตาที่ไปจับติดขันเลยบ้างนะอีเมที่ตาตราฮีไอเล่มาเกิดเชื่อพูดตราบุเลโอดี
Tahun ini sih berbagi saya untuk malah saya tambah gini depan lah, awalnya
minta maaf, ibadah, panen, berdiri, berdoa, dengan Allah.